بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العقدة من لساني هو قولي InsyaAllah malam ini kita sambung kita Muka Syafatul Qulub Tapi saya nak ambil sebalik uh, sedikit daripada minggu lalu Kerana saya merasakan ini perkara penting Kita ambil pada muka surat 166 Baris yang bawah sekali Diriwayatkan dalam sebuah hadis Barang siapa yang memelihara salat Yang memelihara sembahyang, Allah memuliakannya dengan lima perkara Iaitu yang pertama dihilangkan daripadanya kesempitan hidup. Maka siapa yang jaga solat, siapa yang jaga sembahyang, Allah Taala berikan dia ini kemudahan dalam hidup. Maka kesempitan-kesempitan, kesempitan hidup seperti kesusahan dari segi harta benda ataupun dalam keadaan uh, <tuh> kesakitan dan seumpamanya akan dilepaskan oleh Allah insya Allah dengan cara menjaga sembahyang sebab itu kalau orang itu sempit rezeki jawapannya baiki balik sembahyang insya Allah rezekinya akan menjadi luas maka yang pertama memelihara dia akan sembahyang akan terpelihara dia ataupun dihilangkan kesempitan hidup dan juga diselamatkan dia daripada seksa kubur Ha, maka orang yang jaga sembahyang Selamat dia daripada azab kubur ha, Maka yang keduanya Maka ketika mana dia masuk dalam kubur Maka dia akan disambut oleh ha, malaikat Dengan sambutan yang sangat baik Dan dia akan dapat melihat Sembahyang itu menjadi cahaya dia di dalam kubur Jadi bila kita jaga sembahyang Jaga sembahyang dengan arti kata Ha, dari segi waktu menjaga waktu di awal waktu as-salatu fi awwali waqtiha sembahyang pada awal waktu kemudian dari segi sembahyang pula dalam ibadat pula menjaga rukun-rukun ha, supaya ibadat kita sempurna dan juga mengambil yang sunat-sunat jangan tinggal perkara sunat ha, walaupun kita kata Uh, ha, sekadar doa iftitah Walau iftitah membaca Walaupun surah boleh baca surah pendek pun Jangan tinggalkan perkara yang sunat Kemudian menjaga daripada perkara yang membatalkan sembahyang Moga-moga dengan sembahyang yang kita jaga insya Allah Janji Rasulullah selamat daripada azab kubur Yang ketiga Allah memberi surah amalannya di sebelah kanan Maka Allah memberi Allah memberikan kepadanya kitabnya dengan tangan kanan Maka Allah Ta'ala beri dia tangan kanan Yakni orang yang ber, mendapat kebaikan Apabila surat amalan diberi di sebelah kanan Dan yang seterusnya di Yang keempat diperjalankan dia di atas suratul mustaqim Titian suratul mustaqim seperti kilat Cepat dia akan masuk Kerana ketika itu semua manusia Illa wariduha kecuali semua akan mendatanginya dan ketika itu manusia berada dalam sangat takut kerana di bawah titian shiratal mustaqim itu adanya api neraka yang menyala-nyala bahkan bunyi menggelegak bagaikan air panas air yang direbus menggelegak demikian maka dengan cara itu dengan jaga sembahyang nanti dapat melintasi titian suratan mustaqim seperti kilat apabila berjaya melepasi titian suratan mustaqim bermakna yang kelima dia dapat masuk syurga Aha, maka lepas titian suratan mustaqim masuk syurga tapi yang kelima kalau jaga sembahyang jaga sembahyang dia dapat masuk syurga tanpa hisap ini yang kita nak kerana katanya ulama sesiapa yang dihisap dia diazab walaupun lepas susah maknanya lepas tapi rasa sangat azab satu persatu di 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 presa. maka kita jaga sembahyang jaga sembahyang subuh zuhur asar maghrib isyak jangan sembahyang lewat waktu jangan sembahyang lewat waktu dan kita ingat bahawa kita ni telah terlalu banyak dosa-dosa kita Bahkan kita tidak sedar mungkin tiap hari, tiap saat dosa ada sama. Jadi oleh kerana dosa kita banyak, nanti kalau dihisap, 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 maka membawa kepada susahnya kita nak masuk syurga, maka jawapannya jaga sembahyang. Jaga sembahyang lima waktu jangan tinggal dan jaga sembahyang awal waktu. Maka saya mengharapkan yang mendengar kuliah ini, tidak ada lagi semayang lewat waktu. Tidak ada lagi. Jangan pukul 2 tak semayang lagi Zuhur. Jangan pukul 5 tak semayang lagi Asar. Jangan pukul 8 tak semayang lagi Maghrib. Maka dikatakan bahawa aa, sembahyang awal waktu ini membawa seseorang itu selamat masuk syurga tanpa hisap. Ia dukulu jannata bi ghairi hisab masuk mereka itu di dalam syurga tanpa hisab ha, maka oleh itu jangan remehkan semayang jangan menganggap semayang itu perkara biasa tidak semayang inilah menentukan nasib kita ha, sama ada kita selamat ataupun tidak selamat akan tetapi bagi mereka yang meremehkan salat Meremehkan sembahyang Allah maknanya menyesanya Dengan berapa? Dengan lima, jel, lima, belas jenis seksaan Orang yang tak ambil berat tentang sembahyang ni Lima belas seksaan daripada Allah Maka lima diberi di dunia Lima di dunia Tiga ketika hampir mati ia ini ketika nak mati Tiga campur lima, lapan Tiga diberi di dalam kubur Lapan campur tiga, sebelas Dan yang lain itu Ketika mana dibangkitkan daripada kubur ah ha, Maka sangat azab Waliyahzubillah Maka yang diberi di atas muka dunia itu apa? Yang pertama dicabut keberkatan umur maknanya umur yang Allah beri kepadanya sama ada umurnya sampai 50 60 70 di, diberi umur tetapi umur yang ada padanya tidak ada kebaikan tidak ada kebaikan ini makna dicabut keberkatan jadi jangan sampai kita maknanya masa yang sepatut kita pergi ke masjid kita tidak ada lagi di masjid jangan sampai begitu masa ini memang kita kena ada di masjid maknanya dari segi masa dari segi umur umur 40 tahun ke atas ni memang tahun umur ibadat dah bukan umur kita nak berseronok-seronok lah tidak dah umur 40 tahun ibadat itu tak umur orang beribadat kerana kata Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ayuhal Walad Kata Imam Al-Ghazali dalam kitab Ayuhal Walad sesiapa yang berumur 40 tahun lalu dia muhasabah dirinya ataupun dia dapat rasakan dirinya maksiat lebih banyak pada taat ha, bermakna sia-sia dia masuk neraka Kata Imam Al-Ghazali dalam kitab Ayuh Awalan Dihurai oleh Syekh Nawawi Bantin dalam kitab Meraki Umbudiyah Menyatakan kenyataan Imam Al-Ghazali ini menunjukkan kebanyakan Kebanyakan kalau umur 40 tahun tak lagi ibadat Itu duduk dalam keadaan bahaya Tetapi kalau 50 tahun Allah bagi hidayah Alhamdulillah boleh jadi salah Maknanya maka kita kena ambil perhatian umur yang Allah Ta'ala beri supaya umur kita ini digunakan dalam kebaikan lalu ada ulama menyatakan doa panjang umur kadang-kadang ha, sampai hari ulang tahun kita kata moga-moga panjang umur panjang umur tu macam mana? maka kata ulama dua panjang umur tu kalau dia itu wafat 50 digandakan lagi, ditambah lagi mungkin 55 dengan bekat doa orang ramai satu lagi ulama kata dah kalau Allah tetap 50 mati 50 tulah. Hanya kebaikan yang banyak di dalam umur dia tadi. Ha, jadi panjang umur tu panjang umur dalam kebaikan. Maka kita nak macam mana? Ada orang yang Allah beri umur panjang, amal banyak, ini terbaik. Ada orang yang kedua Allah beri umur pendek Amal banyak pun terbaik Alhamdulillah Yang ketiga Allah beri umur pendek Amal buruk Waliyahzubillah Yang keempat Allah beri umur panjang Amal buruk panjang Waliyahzubillah Moga-moga kita termasuk Di kalangan orang yang amal banyak tak kira umur pendek ke umur panjang Kita nak orang termasuk di kalangan orang yang umur panjang ha? Amal yang banyak Baik itu yang pertama Dicabut keberkatan Dari umurnya Yang kedua Dihapus Dihapus tanda orang-orang salah Daripada wajahnya Maka pada wajahnya tidak ada ha? Cahaya Yang menunjukkan dia salah Ya sebenarnya Orang yang buat taat, para jemaah pergi semayang, tu sujud, berjemaah, dia ada cahaya pada wajah. Ha, sebenarnya. Sebab itu kalau renung betul-betul, zohirlah. Yang kalau kita tak terbuka pandangan hati pun, boleh tengok dah, zohir betul-betul. Orang yang tak pergi masjid, orang yang semayang, dengar orang tak semayang. Kalau tengok betul-betul, memang ada beza pada wajahnya apatah lagi bagi orang yang banyak sujud simahun fi wujuhihim min asari sujud pada tanda-tanda mereka itu pada mereka itu pada wajah mereka ada tanda-tanda kesan daripada sujud ha maka bila tidak pergi sembahyang berjemaah tidak sembahyang remehkan sembahyang sama ada tak sembahyang tinggalkan sembahyang atau melewatkan sembahyang Waktu nak masuk maghrib baru semayang asar contohnya Maka akan dicabut daripada wajahnya tanda-tanda kesalahan Dan yang ketiga Orang yang nak meninggalkan sembahyang Yang ketiga adalah amal baiknya tidak diberi pahala Jadi orang tanya dah macam mana orang itu dia puasa tapi tak sembahyang Ha, dia positif tak semayang Jadi disebut dalam kitab ini Amal solehnya yang lain tidak dikira Tidak diberi pahala Kenapa? Awaluma yuhasabu bihi abdu yaumal as-salah <Sessizuk> Mula-mula yang dihitung Akan hamba tadi dekat hari akhirat adalah solat Kalaulah izah solahat Solahat amalu kulluh alaulah sembahyang itu baik maka baik yang lain baik dikira oleh Allah tapi bila sembahyang saja tidak baik sudah tidak dikira yang lain Allah sudah tidak memandang kamu impak banyak Allah sudah tidak memandang kamu ini aa, apa dia ini beri makan kepada orang pun tak Allah tak tak pandang sebab apa sebab sembahyangnya tertolak wal iazubillah maka tidak diberi pahala akan amal yang lain dan yang keempat Yang keempat orang yang tidak sembahyang Doanya tidak diangkat Doanya tidak diangkat ke langit Maknanya apa? Doanya tidak diterima Allah tidak mendengar doanya Bukan Allah itu tidak mendengar, tidak Allah tidak mengambil kira akan doanya Sebab itu apa-apa jaga sembahyang Dan yang kelima tidak ada bahagian daripada doa orang-orang soleh Orang, -orang soleh sembahyang dia angkat tangan Allahumma ufir lil mu'mini wal mu'minat Ya Allah ampunkanlah dosa orang-orang mu'mini mu'minat Tapi tak ada bahagian orang ni Orang mana orang yang tak sembahyang tak ada bahagian Boleh jadi orang dapat kebaikan dengan sebab doa orang-orang salih yang doa betul umum Tapi bila mana tidak sembahyang tidak ada bahagian lagi bagi dirinya tadi Dan ya, itu antaranya dan ketika nak mati lima tadi Ketika hidup Ketika nak mati Dia akan tiga diseksa oleh Allah Maka kita boleh tengok lima ini Jaga-jaga Jangan umur kita tidak beralkah Jangan sampai wajah kita ini Maknanya tidak ada ha, Tanda-tanda salah Dan jangan sampai ibadah kita tertolak Dan seumpamanya Kemudian yang diberi ketika nak mati Mati dalam kehinaan Waliyazubillah ha, Bimbang ha, Ada orang mati dalam keadaan minum arak Ada Ada orang mati dalam keadaan zina Ada ha, Maknanya Ada orang mati dalam keadaan joget Ada ha, Jadi kita tidak mahu begitu Nak mati ke mana Hak comelnya mati tengah sejuk malam ha, Mati tengah sejuk Maknanya ha, Ada satu orang Di penjara beliau duduk penjara tapi dalam penjara beliau taubat Masya Allah Dia mati dalam semayang bila dia wafat Lepas ucap kalimah syahadah dalam tayat akhir Orang sebelah tu dengar Ashadu an la ilaha illallah Mudah disebut. sebut Wa ashadu anna muhammad rasulullah Gok jatuh Terus jatuh sebelah orang tadi Betul-betul dengar lepas kalimah, kalimah syahadah Ah ha, Mati tersenyum Ah ha, Mati tersenyum Mati yang dicemburi Mati yang kita inginkan Mati dalam kebaikan ha, Dan ini tak dapat kecuali orang yang jaga sembahyang orang yang jaga semua hayam. Lalu dikatakan bahawa uh, mati dalam keadaan kehinaan bagi orang yang tidak jaga semayam ataupun tidak semayam dan bahayanya lagi mati dalam rasa yang sangat lapar. Rasa yang sangat lapar. Mati dalam kelaparan walaupun dia mati zahir bukan lapar. Dia tak semayam dia mati kata doktor sakit. Sakit apa lah, contoh jantung ke Sakit lah, ha, sakit Tapi bagi dia yang mengalami sakarat itu Sakaratun maut Dia merasa sangat-sangat lapar Bukan sahaja lapar Yang kedua rasa lapar Yang ketiga rasa sangat-sangat dahaga Rasa sangat dahaga Jadi orang mati Ketika mana sakaratun maut Dia merasa sangat dahaga Dahaga macam mana? Dia menggambarkan ketika itu yakni kalau diberi minum air yang ada di atas muka bumi ini lautan rasanya tak hilang dahaga. Dia menggambarkan begitu sangat-sangat dahaga dan mati dalam keadaan dahaga. Imam Ghazali sebut Imam Ghazali sebut menyatakan bahawa kalau kita tidak mau mati dalam dahaga dan lapar hendaklah kita banyak ucap la ilaha illallah. Banyakkan ucap la ilaha illallah semasa hidup. Nanti orang yang banyak ucap la ilaha illallah itu dia tidak rasa dahaga ketika mana dia nak mati. Ha, ha, baik. Maka itu yang dirasa ketika mana hampir mati. Kalau seluruh air laut di dunia diminum, tidak akan hilang dahaganya. Dan ada pun orang tinggal semayang di dalam kubur. Azab pula di dalam kubur ataupun lima dalam kubur tadi. Apa dia? Ia ya, ni disempitkan kuburnya. Kuburnya sempit hingga patah tulang-tulang rusuknya disatukan. Maka kubur tadi himpit dia himpit dalam keadaan dalam keadaan bersisih tulang kanan dengan tulang kiri bertemu himpit begitu maknanya ha, bersangatan maka ini yang kita takut sebab semua yang mati ini akan dihimpit kubur sebenarnya satu orang sahabat namanya Sa'ad Ibn Mu'az Kalau tidak silapnya Sa'ad Ibn Mu'az Sahabat Nabi nama Sa'ad ini banyak Sa'ad Ibn Waqqah semua ada tapi kalau tidak silapnya Sa'ad Ibnu Mu'az radhiyallahu anhu Beliau ini Ketika wafat Rasulullah mengatakan Bergegar aras Sebab kematian apa ni saat Sayyidina Sa'ad Ibnu Mu'az Bergegar aras Bergegar aras ini ada yang mentafsir Gembira kerana Aras bergembira kerana nak menyambut roh Orang yang soleh tetapi dunia menjadi sangat suram ketika itu kerana bumi merasa sedih di atas kewafatan Sa'ad ibn Mu'az. Lalu Rasulullah kata Sa'ad ibn Mu'az ini aras bergegar dengan kematian dia. Maka sahabat tahu ini kematian sahabat Nabi yang Allah rada. Tetapi tiba-tiba Rasulullah kata namun saat dihimpit kubur terkejut sahabat ya Allah kalau saat ini maknanya ibadat dia sangat soleh ibadat dia kerana beliau ini masuk Islam tak lama sekejap saja ada kata beberapa bulan ada kata beberapa setahun dua tahun dia masuk Islam tapi kematian dia ini menggemparkan para malaikat sehingga bergegah aras dan diakui seorang sahabat yang sangat soleh tetapi saat dihimpit kubur terkejut sahabat Nabi Lalu Rasulullah mengatakan Apabila dihimpit kubur Datanglah sembahyang kita ketika itu Datang sembahyang Yang sembahyang Datang infak yang banyak infak Datang puasa yang banyak puasa Di siang hari Datang lagi baca Quran Orang yang banyak baca Quran, Quran datang Maka amalan-amalan itu datang Membantu ha, Orang yang beramal tadi Si mati tadi Maka kena himpit Tetapi selepas himpit datangnya amalan-amalan dia maka akan jadilah kubur dia itu sepenuh mata memandang ha maknanya baik kemudian dikatakan lagi dihimpit kubur dan yang kedua dinyalakan api di dalam kuburnya ha maka di dalam kubur dinyalakan api bukan api dunia ini api alam barzah lebih dahsyat daripada api dunia sehingga berguling-guling ia di atas bara api. Bila siang malam siang malam sampai dibangkitkan oleh Allah. Ah ha, maknanya serta dan yang ketiga didatangi ula ula yang bernama Syuja'ul Aqra. Ha Syuja'ul Aqra yang mana mata dia pun api dah. Ah ha, mata dia itu daripada api. Kalau bola berbola api, gitu mata dia. Mata dia daripada api. Kuku dia ada. Ada ular ada kuku? Ada. Dia ini ular alam bazaar bukan ular dunia. Maka kukunya ini daripada besi. Dan panjang dia, panjang dia lebih kurang jarak satu hari berjalan. Ha, maknanya. kalau kita berjalan sehari 24 jam, Gambaran tu jarak dia seperti uh, sepanjang jarak perjalanan satu hari dan bila jumpa saja kata ular itu aku adalah syuja'ul akro ular syuja'ul akro jadi kita kena jaga sembahyang orang tidak sembahyang saja syuja'ul akro sebutlah nama jaga mu lihat dia. kalau orang tu tinggal tak dah sembahyang Dijaga-jaga kita kena jaga sembahyang Sembahyang itu dihitung daripada kita balil Hitung daripada kita balil Maka jangan ada hari yang dihitung Kita tidak sembahyang pada hari itu ha, Dan macam mana yang dulu-dulu itu Hendaklah dikodokan Kodok balik sembahyang-sembahyang yang lama Setelah daripada kita balil Kodokan terus Wangku guru saya daripada dia sebelum balik, dia memang jaga sembahyang, tidak pernah tinggal sembahyang, tapi katanya takut daripada Allah dia kodol kot sembahyang dia kodol kot sembahyang beberapa tahun dia kodol ha, maknanya, kerana apa dia takut, dia takut ha, mati, dia kodol juga ha, jadi, kena kodol walaupun maknanya ha, kita kalau kita tahu ada rasa kita tinggal kena qada jangan kita bertemu Allah dalam keadaan kita tak bayar lagi hutang Allah yakni ada semayang yang kita tidak tunaikan qada balik supaya dipenuhkan balik masa dulu maka Allah tengah bila cek tadi tengok oh umur umur 16 tahun itu ada tak hari yang kita tinggal ini subuh tak semayang ah ha, kena kita Ha kena. Maka kena qada balik supaya supaya kita termasuk di kalangan orang yang sembahyang. Lalu dikatakan bahawa suara syuja'ul akhra ini seperti peti yang menggelegar ataupun seperti peti yang menyambar. Ha, dan dia berkata Tuhanku kata ular tadi menyuruhku untuk memukulmu kerana mensiarkan sembahyang subuh sehingga terbit matahari kata Allah tadi pukul ini aku pukul kamu sebab mu tak sembahyang subuh sampai terbit matahari sampai terbit matahari maka dipukul kalau atas muka dunia daripada subuh sampai zuhur berapa jam saja. Kita tak boleh kira itu, itu kira dunia. Pukul dia, pukul semayang subuh kena pukul lama mana? Wallahu alam kerana alam barzah tidak sama dengan alam dunia. Maknanya, maka ular tadi pukul dia. Sekali dia pukul, maka tenggelam di dalam bumi, tujuh lapis bumi. Maka dalam keadaan macam itu katanya ini disebabkan engkau tidak sembahyang subuh sampai terbit matahari sampai zuhur. Lalu cek pula zuhur. Lah tak sembahyang pula. Maka kalau tidak sembahyang dipukulnya. Maka bila dipukul kata Allah tadi, aku pukul kamu kerana engkau mensia solat zuhur sampai pada asar. Maka dipukul, pukul-pukul-pukul-pukul kena azab habis dah. Lama mana wallahu alam entah ratus tahun wallahu alam, habis dah, cek puluh asar asar sampai maghrib tak semayang lagi asar dengan maghrib, lalu dalam keadaan tu dia pukul lagi lalu katanya ular tadi aku pukul kamu kerana engkau meninggalkan sembahyang maghrib ha, engkau mensia-siakan sembahyang maghrib, pukul sampai isya itu dia tinggal satu waktu tu berapa tahun lama mana alam bazah dipukul, wallahu aalam habis sudah dipukul azab dah lalu dia kata cek pula antara maghrib antara isyak sampai subuh sampai subuh tengok-tengok tak semayang pula isyak maka dipukul lagi aku pukul kamu kerana kamu tak semayang isyak sedangkan isyak tu panjang nak kena pukul maknanya panjang nak sampai subuh kamu tak semayang isyak maka dipukulnya lagi jaga-jaga kadang-kadang orang tinggal sembahyang kerana kerja Kadang-kadang tinggal semayang kerana peniagaan Kerana harta benda Kadang-kadang tinggal semayang kerana permainan Permainan Ini pertandingan akhir Mana jemaah mo'ah ni <acher> Maknanya <mould owner> Lah ustaz tak tahu pertandingan akhir ni kan mananya Awal perlawanan itu Lepas isyak Lepas isyak ke Saya tak tahu lepas lah katakan tu Asal ada Asal ada dah Maka ditinggalkan itu kerana permainan Kadang-kadang ditinggalkan itu kerana hiburan ha, Ada hiburan Ada daripada luar Maknanya datang Maka duduk beramai-ramai Tinggal maghrib, isyak, subuh dan seumpamanya Waliyah Zubillah Sedikit sahaja Ah sedikit sahaja yang diberi kita melalaikan kita dilalaikan akhirnya binasa. Jaga para jemaah sekalian apabila mendengar ini maka azamlah untuk kita nak jaga semayam bukan kita sahaja bahkan isteri kita dan anak-anak kita. Pelihara mereka, jaga sembahyang mereka barulah hidup kita dalam keadaan bahagia dunia akhirat. Dan di riwayat lain Setiap kali ia memukul dengan satu kuah pukulan Dia terbenam di dalam bumi tujuh puluh hasta Dan ia terus menerus seksa sampai hari kiamat Sementara sesaan yang diberi ketika dikeluarkan dari daripada kubur Adalah di tempat perhentian hari kiamat Dengan keras penghisapan Sudahlah di dalam alam bazaar azab Dahsyat Bangkit tadi nak hisap lagi kena azab lagi Lebih dahsyat lagi dan mendapat kemukaan Allah dan membawa kepada masuk di dalam neraka wal maka nasib kita bahagia tak bahagia bermula kehidupan kita di atas muka dunia sudah tidak ada lagi ibadat aha rabbana absalna wa sami'na wa salihan inna mukinu katanya Allah kembalilah aku atas muka dunia Aku dah faham dah dah sedar dah Dah tengok dah hari ini Kembalilah Ha, untuk kami beramal soleh. Inna mukinu hari ini kami sudah yakin, sudah yakin, maka tidak sekali-kali Allah. Ha, Allah kembalikan. Bahkan disebut dalam kitab ahli syurga pun bila mendapat syurga dia pun kata ya Allah izin aku sujud. Allah Taala kata tidak ada ibadat lagi hari ini. Tak ada sujud dah. Lalu mereka menjawab ma haqqo ibadatika. Kami masa datang ke dunia tak sungguh-sungguh beribadat kepada kamu. Ahli syurga pun rasa menyesal. Apatah lagi yang ahli neraka wal iazubillah. Moga-moga kita semua masuk syurga tanpa hisap Baik, di dalam riwayat yang lain disebutkan didatangkan pada hari kiamat dengan tiga kalimah pada wajahnya. Tiga kalimah pada wajahnya, kalimah pertama berbunyi wahai orang yang mensia-siakan hak Allah. Wahai orang yang mengabaikan hak Allah, yakni tanggungjawab terhadap Allah Taala. Ha. Dan kalimah yang kedua berbunyi Hai orang yang dikhususkan Yang dikhususkan dengan kemukaan Allah ha, maknanya, wahai orang yang mendapat kemukaan Allah <coughs> Dan kalimah yang ketiga berbunyi Sebagaimana kamu mensiasiakan hak Allah atas muka dunia Sebagaimana kamu ini meninggalkan hak Allah di atas muka dunia Maka pada hari ini kamu berpudu asa daripada rahmat Allah Pada hari ini kamu tidak akan dapat rahmat Allah Ta'ala Kasih sayang Allah Ta'ala Ini siapa bagi orang yang meninggalkan sembahyang Maknanya Maka perincian jumlah yang disebut dalam hadis di atas tidak berjumlah 15 Kerana 4 hanya hanya 14 sahaja yang disebut Barangkali uh, perawi lupa pada yang kelima belah wallahu alam tu baik kita tengok ibnu abbas berkata ketika tiba hari kiamat datanglah seseorang ia berdiri di hadapan Allah azza wajalla lalu Allah taala memerintahkannya ke neraka bawa dia ke neraka dia mendengar macam dia tanya ya tuhanku ya Allah mengapa mengapa saya dibawa kepada neraka Allah menjawab kerana engkau telah mengakhirkan sembahyang engkau telah melewat-lewatkan sembahyang yakni engkau telah melewatkan waktunya dan bersumpah dusta dengan namaku ha, satu dengan sebab melewat-lewat sembahyang yang kedua bersumpah dusta ha, ini antara orang yang Allah Taala kata bawa dia ke neraka inilah yang dimasukkan dalam firman Allah fawailul lil musallin Ha, maknanya will binasa Celaka will binasa Dan seumpamanya Di dalam ha, kepada orang yang sembahyang Maka di dalam tafsir jalan lain Mengatakan Allazina yuakhirunaha an waktiha Mereka yang melewat-lewatkan sembahyang Dari pada waktu Para jemaah sekalian, kalau sembahyang subuh itu pukul 8 rujuk ataupun semayang zuhur itu pukul 4 semayang asar pukul 7 maknanya itu membawa kepada masuk neraka kerana apa allazina yuakhirunha an waqtiha dengan sebab dia sengaja kalau dia tak sengaja lain ha dia tidur sungguh letih kejut-kejut tengok oh lewat dah asar ada lagi mayang itu tak apa ataupun dia sakit tiba-tiba dia sedar dah kunang baru dia dapat sedar daripada dia sakit akhirnya dia pun ambil wuduk wuduk sembahyang lewat itu tidak mengapa kerana ada keuzuran tetapi yang tidak ada keuzuran saja-saja nak tangguhkan dengan sebab kerja dia lalu dia ini sembahyang lewat sembahyang lewat pukul 6 baru nak sembahyang asar contohnya allazina yu'akhiruna an waqtiha boleh membawa dia masuk dalam neraka wal iazbillah sebab itu hendaklah kita ambil berat selepas mendengar ini daripada Imam Ghazali sudah tidak boleh lagi semah yang dilewa waktu tidak boleh lagi maknanya dan dikatakan bahawa diriwayatkan pada suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada para sahabat ucapkanlah ya Allah jangan engkau biarkan kami menjadi syakik dan juga mahrum ha, yes. Lalu sahabat bertanya Baginda bertanya kepada mereka Tahukah kamu apa dia syakid dan apa dia mahrum itu Rasulullah kata Doa kamu berdoa Kata Ya Allah Ya Tuhan ku janganlah kau biarkan kami Sehingga kami menjadi syakid dan juga mahrum Maka Rasulullah tanya Kamu tahu tak Wahai sahabatku sekalian kamu tahu tak syakid dan mahrum itu apa Haa maknanya Lalu baginda pun jawab sendiri Syakid dan mahrum itu ialah Orang yang meninggalkan sembahyang. Eh, orang yang meninggalkan sembahyang Maka diriwayatkan uh, Syakir orang yang mendapat kebinasan Mahrum orang yang terhalang uh, Terhalang daripada rahmat Allah Maksudnya orang yang meninggalkan sembahyang uh, uh, Jadi juga diriwayatkan bahawa Seorang perempuan Bani Israel Datang kepada Nabi Musa AS Ia berkata Wahai Nabi Allah Saya telah mengerjakan perbuatan dosa besar Dan saya telah bertawabat kepada Allah oleh kerana itu doakanlah saya agar Allah mengampuni dosa saya dan memaafkan saya. Lalu Rasulullah Nabi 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 Musa pun tanya, "Apa dosa kamu?" "Wahai Nabi Allah, saya telah berzina dan telah melahirkan seorang anak. Bila saya lahirkan anak, saya bunuh anak tadi," kata perempuan tadi. lalu Rasul Nabi Musa kata, "Keluar kamu wahai penzina." Kalau turun api daripada langit Habis kita semua terbakau disebabkan dosa kamu ha? Ha, maknanya kata Nabi Musa perempuan itu keluar daripada rumah Nabi Musa dengan hati yang hancur lalu malaikat Jibril turun kepada kepada Nabi Musa dan berkata wahai Nabi Allah Musa Tuhan mengatakan kepada kamu kenapa kamu menolak orang yang nak bertawabat wahai Nabi Musa apakah engkau telah mendapati orang yang lebih jahat daripada dia ada tak mu tahu orang yang lebih jahat daripada dia? Ha, wahai Jibril, siapa yang lebih jahat daripada dia? Lalu malaikat Jibril kata, orang yang lebih jahat daripada penzina adalah orang yang meninggalkan sembahyang dengan sengaja. Ha, orang yang meninggalkan sembahyang dengan sengaja. Kata malaikat Jibril memberitahu kepada Nabi Musa alaihissalam. Maka ulama salah meriwayatkan bahawa ia telah menguburkan seorang perempuan yang meninggal dunia lalu terjatuh kalung dia masa dia kuburkan ada satu orang dia kubur menguburkan satu orang jenazah lalu kalung tu jatuh dia jatuh di dalam kubur tanpa disedari dia pun baliklah balik tengok kalung tak ada dia pun pusing balik ha katanya perempuan satu orang perempuan dia kebumikan ha, jenazah perempuan kalung dia jatuh lalu dia pun balik bila balik dia tengok kalung dia tak ada dia teringat tentang kalung dia tadi lalu dia kembali ke kubur tadi bila kembali ke kubur setelah orang ramai pulang dia pun gali balik kubur tadi bila dia gali-gali tujuan dia dia nak ambil kalung dia tadi maka datang api menyala menyala keluar dapati kubur itu menyala dengan api dia pun segera tutup balik kubur tadi dengan tanah tadi Lalu dia kembali kepada ibunya sambil menangis kerana sedih ha, Rupanya yang kubur itu pun kubur adik-beradik dia Mungkin ketika mana dia tengok orang gali Dia tengok-tengok kalung tu jatuh dia tak sedar Jadi bila dia balik Eh kalung tak ada dia pun kering, Dia pun gali Tengok-tengok daripada kubur tu keluar api Dia pun balik sedih Kalau kakak-kakak ada kakak mak kubur kakak tu keluar api dia pun beritahu tentang saudara perempuannya aa, lalu dia tanya apa yang pernah dia lakukan aa, lalu ibu dia tanya pada dia mengapa kamu engkau menanyakannya aa, tanya ibunya maka ibu aku melihat kuburnya terbakar kata anaknya ha kuburnya terbakar lalu dengar begitu ibunya menangis wahai anak perempuanku kalau kakak kakok lah kalau adik-adik lah katakan si mati tu kakak ibu dia kata wahai anakku kakokmu ni jenis orang yang lewat-lewat sembahyang Kakak ni, kakokmu ni jenis orang yang pernah meremehkan sembahyang dan orang yang melewat-lewatkan pada waktu sembahyang ha, maka dengan sebab itulah boleh membawa kepada kuburnya itu ha, menyala keluar api Maka demikianlah keadaan orang yang mengakhirkan sembahyang Ini bukan tinggal Orang yang mengakhirkan sembahyang Jadi apa lagi orang yang tidak sembahyang Lagilah bahaya ha, Jadi kita memohon kepada Allah Agar Allah menolong kita Supaya kita dapat menjaga sembahyang dengan sempurna Dan kita mohon kepada Allah Kerana Allah itu bersifat pemurah Maha mulia, maha pengasih, maha penyayang Lalu diceritakan di zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu ada satu orang wafat. Bila wafat diurahkan jenazah dia ketika mana sudah disembahyang, sudah dimandi, dikafan, disembahyang nak dikebumikan. Ketika mana nak dikebumikan itu tiba-tiba ha, keluar ular di dalam kubur. Maka bila keluar ular dalam kubur terkejut bila terkejut Akhirnya orang pun ambil lah Kayu ke apa-apa Untuk nak bunuh ular tadi Dengan izin Allah Dengan izin Allah Ta'ala Ular itu bertanya Kenapa engkau ingin membunuhku Kejut orang Lalu kata orang ramai Sebab kamu menghalang kami nak uruskan jenazah Lalu lah dikatakan Ular itu kata Aku datang sini dengan perintah Allah Lalu ditanya lagi Apakah yang menyebabkan kamu diperintah Oleh Allah Ta'ala untuk datang ke sini Katanya ular tadi kerana orang ini Jenazah ini adalah jenazah yang meremehkan solat ha, Maknanya diperintahkan begitu Meremehkan solat Wallahu alam syuja'u akhra'ka Wallahu alam hanya dikatakan ular ada di dalam ha, Di dalam Uh, yang lahat tadi ini ada riwayat katanya kisah ini berlaku di zaman Saidina Abu Bakar As-Siddiq saya mengutip cerita daripada guru saya masa saya belajar ini kisah berlaku di zaman Saidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu uh, ketika mana nak dikebumikan digalinya kubur nampak jumpa ular maka orang pun bermusyarat oh kebetulan gali kena kena sarang ulok. Ha, tanah lapang eh kambus balik gali dekat lain. Gali ke lain eh kena juga ulok masih lagi. Oh boleh jadi mungkin dia gali dekat dekat oh sarang ulok lagi sini. Dia ya, gali yang ketiga jumpa juga. Akhir sekali dia terfikir. Eh takkanlah sarang ulok belaka sini. Akhirnya pergi bertemu dengan Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ha, katanya apanya saya nak Abu Hurairah kalaulah kamu menggali di mana-mana tanah di atas muka bumi kamu akan jumpa ulu akan menemui dia. Ha, maknanya itu kerana perintah Allah Taala. Maka apakah dosanya? Katanya dosa besar ha, kalau tidak silap kata guru saya itu orang yang meninggalkan solat. Ha, jadi Wallahu alam kisah ini saya kutip daripada guru saya masa belajar dahulu menceritakan mengenai bahayanya orang yang meninggalkan sembahyang. Jadi kita mohon kepada Allah agar Allah jadikan kita ini orang yang dipermudahkan sembahyang. Kerana Allah Taala telah berfirman mengatakan bahawa wa khalafa min ba'dihim khalfun adu usalah wattaba'u akan ada daripada golongan di akhir-akhir nanti mereka adalah orang yang melengah-lengahkan sembahyang kerana apa kerana mengikuti hawa nafsu jadi kita mohon pada Allah agar Allah Taala memelihara kita daripada meninggalkan solat kepada menjaga sembahyang lalu dikatakan juga apabila saja kita menjaga sembahyang Insya-Allah semua Allah Taala akan mudahkan segala urusan kita. Ah ha, kerana Allah Taala berfirman wa may yattaqillahi yaj'al lahu makrajan wa yazquhu min haisun la yahtasib. Ah barang siapa yang bertakwa kepada Allah maka Allah Taala akan aa, akan beri jalan keluar dan Allah akan memberi rezeki kepadanya dengan tidak disangka-sangka. Jadi dengan sebab itu disuruh kita menjaga waktu sembahyang, disuruh kita menjaga salat, menjaga sembahyang agar mendapat kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jaga solat itu bila? Jaga solat itu bermula daripada sebelum daripada waktu solat sudah bersiap-siap. Sesiapa yang bersiap-siap berwuduk di rumah, lalu pergi ke masjid untuk menginjilkan salat setiap langkahnya dinaikkan darjat oleh Allah dan setiap langkah satu lagi dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala akan dosa dia kemudian dia pun masuklah di dalam masjid tadi lalu masuk dalam masjid dia pun sembahyang dua rakaat iza jaa ahadakumul masjid falyaqra raka'ataini qabla an yajlisa <tuh dunian> dia masuk dalam masjid dia semayang dua kak sebelum duduk maka Allah Ta'ala akan beri kebaikan kepadanya jadi insya Allah kita akan sambung akan datang yang berkaitan dengan perkara lain pula Bismillahirrahmanirrahim Rabbana zalamna ampusana wa illam tawfillana wa tawhamna lana khunanna mina khawfirin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillah rabbil alamin